So right, in this video, I want to do carbon fiber. This zoom side mirror, the mirror is already pecah. The A86 is, I already bought the zoom carbon fiber mirror. But for this DC2, I bought the plane, and then I gotta do the carbon fiber by myself, and also this one. This one, first attempt, I failed it. Okay, now that is a second time. I'm gonna sand it again, same as this one, and then we're gonna put the epoxy resin, and then we're gonna do it again. P80, okay. I'm gonna brush out all the lacquer. Ini pula dekat tempat interior tu. So aku beli masa tu pun dah teruk dah. Apa kata kita try buat carbon juga. So the next step, kita kena pastikan dia betul-betul kering. Kalau dia kering, so the next step, ini lah korang kena pakai. Okay, epoxy, dia ada A dengan B. Ini hardener. Okay, so kita campur. Kalau ini 10, ini 5 lah. Ini 20, ini 10. Dan ini adalah pigment. Pigment maksudnya macam jus kamu, jus flavor kan, ada warna biru ke, macam root beer yang macam itu pewarna lah. Ini untuk yang barang-barang macam ni tak sama lah. Ini pigment, kita just letak berapa titik sebab kita nak bagi first layer tu carbon. Masa letak dia nampak hitam, so kita jangan nampak transparent, kita pakai pigment ni. So sekarang kosong, sini kosong 35, ok 35, 40, letak 40. Sekarang letak B pula. Dia punya hardener 20. Sini. Okay. So total 61, dia lari sikit. Tak apa. Lepas tu kita dropkan pigment hitam sikit. So kan. Macam ni. Lepas tu kita kacau. So kacau, jangan tak kacau. Kacau dia sampai dia tak ada bubble. Kalau dia masih ada bubble kan, kurang hair dryer ataupun pakai heater, bagi dia panas sikit, bagi dia tak ada bubble dekat dalam. Kacau lama-lama, ada sikit bubble, kita bagi kena heater ni, bagi panas sikit. Kalau kena panas, bubble-bubble tu semua hilang. Alamak, tengah hujan pula. So sekarang make sure after 2.5 jam, lebih baik lah 3 jam, ok, korang pegang, make sure dia lekat, dia tak lekat dekat tangan. Tengok, ha, macam ni. Ok, dia lekat lagi, tapi dia dah tak lekat dekat tangan. So korang boleh start dia punya proses lah untuk balut carbon fiber. Ha, dah ok. Ha, sekarang ni kita tekan, tekan. Nah, sini dia, dia wave dah lari sikit lah. Sebab barang ni dah kembang. Ni, carbon tu jatuh. So the next step, kita continue ni. Ini dia susah sikit lah.
So part kalau empat segi je ni, dia leceh sikit. Korang kena fikir cara macam mana nak buat. Korang kena potong macam ni. Lepas tu dia balut yang tepi dulu, baru ni tutup. Kita potong bagi pendek sikit. Kita kena masking tape kan, mana yang tak mau nak lipat. Kita lipat je ni supaya nanti dia tak serabut. Masukkan epoxy, tapi kali ni kita jangan letak coloring. Lebih kurang dah siap, dah sapu semua. Tengok, kita biar overnight, usually 6 jam, tapi kita sapu malam, kita biar sampai esok. So kita check. Okay, tengok. Oh, style. Selamat pagi. So sekarang mari kita tengok carbon fiber. Dah banyak jam. Aku rasa okey condition ni. Boleh tahan. Dah keras. Dah keras. Okey. So kita kena sand sedikitlah. Kita sand paper. Tengok ni. Alamak. Kita sand sedikit. Lepas tu kita sapu satu layer ni. Actually kan, korang tak payah pakai ini pun tak apa actually. Kalau tak nak detail sangat, pakai ini pun boleh dah. Sebab dia satu layer je, dia sangat senang untuk potong. Senang. Senang sikit. Tengok. So. Ni. So kebanyakan barang-barang ni semua aku beli dekat Shopee je lah. Senang. Choppy is the best, alright? Peace out. So, ni second layer dah siap. Kilat, wey. Tengok. Nah, second layer dah siap. Sapu epoxy. Lepas dia kering around 6 jam, make sure dia dah confirm kering, kita nak gores dengan kertas pasir. Kertas pasir, lepas tu kita check sekali lagi. Okay, so seterusnya kita kena gosok. Okay, gosok sampai dia punya ini, epoxy ni dia nampak straight. Sebab dia kembung-kembung, tebam-tebam ini macam nanti lorang mau letak the second layer nanti tak cantik. Susah mau buat kerja. So gosok dulu sampai dia rata.
Adrian pakai P80. Cepat sikit lah. Nampak senang ah. Tapi tak senang oh. Tengok. Ada tempat yang hitam-hitam ni. Maksudnya kita tak kosok sampai rata lagi. Tengok senang. Buat tak senang. Ni belakang belum kosok lagi. So final step ni, okay. Ni 60. Ni 80. Ha, kertas pasir. Lepas tu 240. 320. 500. 1000. 2000. So first kita kena ambil yang ni dulu. Yang 60. Ha, Adrian dah buat banyak kali salah. Okay. Ha, untuk first time kita kena bagi rata. Kita pakai 60 dulu. Kita gosok sampai dia macam ni. Bagi rata. Lepas tu kita akan slowly naik kepada 80. Lepas tu slowly naik lah dia punya number. Lepas tu pakai ni 240, 320. Lepas tu ini 1000, 2000. Akhir dan last 2000 kita gosok. Kita just spray clear coating lah. Tengok ni belum buat lagi. Make sure korang kena gosok sampai titik-titik hitam tu hilang. Baru korang akan perasan dia rata. Yang ni ada lagi. So kita kena gosok sampai rata semua ni. Baru perfect. Okay. Kenapa kita kena pakai kertas pasir dengan air? Lepas tu kita slowly naik kepada 240. Lepas tu 320. Lepas tu 1000. Lepas tu 2000. Sebab okay, korang tengok ni. Sini kan, tadi kita guna kertas pasir yang kasar kan. Dia jadi blur. So sekarang kita kena gosok balik. Bagi dia clear balik. So kita start daripada 240. Korang tengok lah. Before after lah. Dekat sini ya, tengok lah. Okay. Ni lah magic. Tengok lah. Korang gosok. Yang kasak-kasak punya tempat tu dia akan slowly hilang. Okay, lepas tu kita cuci dengan air. Tengok dia dah cantik balik, clear balik. So kita akan pakai lebih halus punya lah. Kita semakin gosok bagi dia semakin halus. Baru kita spray 1K atau 2K punya coating. So setengah orang dia pakai 1K, setengah orang dia pakai 2K. 2K punya coating macam itu samurai punya spray, itu korang boleh pakai cuma sekali saja. Dia tak boleh tahan lama. Lepas tu kena buang sebab dia boleh keras. So I beli 1K lah. Yang 1K tu kita boleh simpan. Yang macam anchor punya cat, masa korang pakai-pakai-pakai, yang masih boleh simpan. Setengah orang dia pakai polishing wax. Polishing wax yang ada pasir, macam polish kereta punya, mereka polish pun boleh juga. So depends on korang macam mana lah nak buat finishing dia. Okay guys, ni cat yang aku nak pakai Samurai 1K. Ni kan, korang kena jaga dia dalam punya dia punya bola. Yang ni dia bukan macam anchor. Anchor korang goyang. Ini korang kena macam ni. Sebab dalam ni dia guli, dia bukan besi. Takut dia pecah. Korang kena macam ni. Mari kita try eh. Tengok. Ni dah after kikis 2K. 2K punya kertas pasir 2000. Kita spray tengok. Tengok. Shining. Hei. Kilat. Akhirnya dah siap. Okay, actually dia tak cantik sikit lah. Sebab pertama kali mah. Tetapi apa yang aku buat, aku memang happy lah. Sebab buat sendiri mah. Dia macam mana tak cantik pun, tengok dia punya weave tak cantik sangat. Sebab kalau betul-betul kan, korang kena pakai itu Samurai 2K. 2K dia pakai sekali dia dah tak boleh guna. Tetapi itu dia ada epoxy dekat dalam.
So dia cantik sikit. I pakai 1K punya clear coat, so dia tak cantik sangat lah. So pertama kali memang macam ni lah. Tapi aku dah puas lah. Okay, so kita kena tukar sekarang. Ni lama punya, ni baru. Shhh.